Seterusnya, kita mempersilakan Muhammad Asromia, guru muda kanan, bagi menyempurnakan upacara pembukaan gelanggang perguruan silat keris Naga Dua. Dipersilakan. Bermula dengan semangat kepahlawanan yang diwarisi dari kedua datuk beliau, dari sebelah ibunda dan ayahanda beliau. Guru Azmi muda telah merantau seawal usia remaja demi menimba ilmu persilatan Melayu. Pada sekitar tahun 1972, ketika beliau berusia 21 tahun, Guru Azmi muda telah merantau ke daerah Paloh, Kalimantan. Di Paloh, beliau telah berguru dengan seorang ahli hikmah yang gelarannya dirahsiakan, terbatas hanya diketahui oleh ahli-ahli perguruan. Proses penuntutan ilmu persilatan purba Naga Paloh hanya memakan masa 7 hari 7 malam, meliputi ilmu lahiriah dan ilmu batiniah, akad serta sumpah. Sekembali beliau dari Paloh, mulalah beliau membuka gelanggang persilatan dan mengambil pelajar. Menurut syarat persilatan purba Naga Paloh, beliau hanya mengambil 7 pelajar pada setiap suatu masa. Proses pembelajaran pula hanya selama 7 Jumaat, dimulakan dengan majlis bai'ah pada malam Jumaat pertama dan ditutupi dengan majlis penamat pada malam Jumaat ke-7. Pada era 90-an, budaya persilatan Melayu telah mula dikomersilkan. Penubuhan rumpun silat Sarawak pada ketika itu telah merubah lanskap budaya silat tradisional yang selama itu bersifat tertutup dan tersembunyi. Selari dengan perubahan zaman pada ketika itu, budaya silat Melayu mula dibuka dan diketengahkan kepada masyarakat. Pada era 90-anlah, Guru Azmi telah berkeputusan untuk menyertai rumpun silat Sarawak demi untuk menyumbang kepada pembangunan budaya silat Melayu. Namun begitu, demi memelihara keaslian seni purba Naga Paloh, beliau telah merubah nama perguruan beliau daripada Naga Paloh kepada Keris Naga Dua. Ini bertujuan untuk memelihara keaslian seni purba Naga Paloh agar tidak dicampur aduk dengan pembaharuan teknik silat Melayu moden. Maka, secara komersialnya, kini perguruan beliau dikenali sebagai Keris Naga Dua. Namun, seni purba Naga Paloh masih tetap asli terpelihara dan hanya dipelajari secara tertutup dan tradisional.
Demikianlah tadi upacara pembukaan.